Satu pertanyaan dari Singapura. Pak Ustaz, ada seorang Ustaz mengatakan, Allah ini, Allah subhanahu wa ta'ala sangat penyayang kepada umat manusia. Dan ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah ajaran yang sebenar. Manusia sangat banyak berbuat maksiat. Dosa, kemungkaran. Tapi pada masa yang sama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah mengajar kita amalan-amalan yang faedahnya, fadilatnya luar biasa. Kepada Ustaz Dikirim seorang ustaz Malaysia yang cukup terkenal tak perlu kita sebut namanya yang mengatakan bahawa siapa yang melakukan salat isya dan selesai isya dia buat empat rakaat salat sunat sesudah isya maka fadilatnya sama dengan dia mendapat Lailatul Qadar. Seingat Ustaz, pertanyaan ini adalah kali ketiga. Sudah dua kali Ustaz jawab. Mungkin yang bertanya tak dengar lagi. Tapi bagus juga kalau Ustaz ulang. Berdasarkan pembacaan Ustaz, sunat muakkad sunat rawatib muakkad rawatib kan maknanya salat sunat mengiringi salat fardu sebelum subuh dua rakaat sebelum zuhur dua atau empat rakaat sesudah zuhur dua rakaat sesudah maghrib dua rakaat sesudah isya dua rakaat Itu namanya rawatib muakkadah yang digalakkan sangat. Ada lagi jenis rawatib yang ghairu muakkadah. Boleh dibuat tapi tidak begitu digalakkan. Buat boleh, tak buat boleh. Antara lain dua atau empat rakaat sebelum asar. Antara lain dua rakaat sebelum maghrib. Antara lain, dua rakaat sebelum isyak. Antara lain, empat rakaat sesudah zuhur. Antara lain juga, empat rakaat sesudah isyak. Ingin melakukan empat rakaat sesudah isyak, boleh. Ini keterangan daripada Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma sebab beliau sendiri yang lihat Rasulullah melakukan di rumah makciknya Maimunah isteri Rasul ketika itu Abdullah ibnu Abbas ada di rumah makciknya balik daripada masjid Rasulullah buat salat sunat sesudah isya empat rakaat dua rakaat boleh Empat rakaat juga boleh. Dua-duanya ada dalil. Tentang melakukan salat sunat empat rakaat sesudah isyak. Dua rakaat boleh. Empat rakaat juga boleh. Berdasarkan riwayat daripada Abdullah ibnu Abbas. Yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Tapi. Tentang fadilatnya. Para ulama mengatakan hadisnya tidak sahih karena salah seorang yang meriwayatkannya itu yaitu Ibnu Abi Shaybah dia adalah seseorang yang Mungkar, tidak siqah orang yang tidak boleh dipercayai namanya Ibnu Abi Shaybah Sehingga para ulama menghukumkan tentang fadilat salat empat rakaat sesudah isya sama dengan mendapat lailatul qadar. Ada yang mengatakan daif, malah ada yang mengatakan daifun jiddan, sangat-sangat lemah. Sekali lagi, sebagai ringkasan, ingin salat empat rakaat salat sunat sudah isyak boleh tapi mendakwa fadilatnya sama dengan mendapat malam lailatul qadar itu tidak sahih wallahu a'lam pertanyaan yang kedua Pak Ustaz Kalau salawat kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dikatakan mempunyai syarat-syaratnya. Apakah syarat? Syarat tersebut, Pak Ustaz, agar diterima oleh Allah sebagai amal saleh dan selanjutnya layak mendapat ganjaran. Ustaz kira pertanyaan ini ada kaitannya dengan jawaban Ustaz lebih kurang dua minggu yang lalu. Iaitu, selawat yang kita ucap pasti akan diterima oleh Allah berbeza dengan amal-amal saleh lainnya. Lalu Ustaz jawab, statement atau kenyataan seperti itu perlu dikaji. Tidak betul sepenuhnya. Kononnya semua selawat ke atas nabi pasti diterima oleh Allah berbeza dengan amal-amal saleh lainnya. Statement itu tidak benar sepenuhnya. Ringkasannya Amal-amal saleh diterima oleh Allah ada syarat-syaratnya. Termasuklah selawat ke atas Nabi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man shalla alayya marra sallallahu alaihi asyara marat. Siapa berselawat kepadaku satu kali, Allah berselawat kepadanya sepuluh kali. Selawat Allah kepada manusia Maknanya Allah cucuri rahmat dan berkatnya. Itu ganjarannya. Belum lagi di akhirat. Dunia lagi kita sudah dapat. Fadilat atau kelebihan berselawat ke atas Nabi. Itu menunjukkan selawat adalah salah satu daripada amal saleh yang kita layak mendapat ganjaran. Tetapi semua kita tahu Amal saleh termasuk ibadat. Selawat termasuk ibadat. Ibadat lisan namanya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ada ibadat harta, ada ibadat hati, ada ibadat lidah, ada ibadat badan. Sila lihat buku yang ustaz tulis Akidah al-Sunnah al-Jamaah jilid satu tentang jenis-jenis ibadat. Semua ibadat atau amal saleh diterima oleh Allah tiga syaratnya. Pertama dia mesti Muslim. Maknanya non-Muslim buat amal baik apapun tak akan diterima oleh Allah. jangankan amalnya agamanya pun Allah tak terima lihat ayat 85 ali imran wa may yabtaghi ghaira al-islamina fa lan yuqbala minhu wa huwa fil akhirah min al-khasirin siapa mencari agama selain agama Islam Allah tak akan terima agamanya itu dan di akhirat dia pasti rugi Apapun amal kebaikan yang orang kafir buat tidak ada nilai di sisi Allah. Haba amansuro am dia bagaikan abu yang diterbangkan angin. Syarat pertama mesti Muslim atau Muslimat. Yang kedua mesti ikhlas. Lillahi taala. Ikhlas maknanya tauhid. Lawan tauhid syirik. lawan ikhlas adalah syirik Allah berfirman ayat 65 Az-Zumar la in asyraktalayahbatan 'amaluk bila kamu buat syirik menduakan Allah nisai hancur musnahlah segala amal-amal baik Az-Zumar 65 syarat kedua mesti lillahi ta'ala yang ketiga, mesti ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cara beribadah. Lalu Ustaz jelaskan pada dua minggu lalu tentang falsafah azan. Mengapa hayya ala salah? Marilah kita salat. Diikuti dengan hayya ala al falah. Marilah kita menuju kejayaan. Tapi hayya ala salah ini diawali dengan tiga ungkapan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Ashadu an la ilaha illallah, wa ashadu anna Muhammad Rasulullah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, ini lambang Muslim. Allah yang maha besar, sebab hanya orang Islam saja yang membesarkan Allah. Orang kafir tidak. Sembah Allah juga, sembah patung juga, sembah Allah juga, sembah Isa juga. Nah. Kita walaupun memandang tinggi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tapi kita tidak sampai ke peringkat mendakwa Nabi Muhammad itu anak Allah tidak begitu terhadap Yahudi dan Nasrani dan orang-orang kafir lain mereka tidak muslim tadi supaya salat kita diterima oleh Allah dan membawa kemenangan pelakunya mesti muslim itu isyarat di dalam Allahu Akbar yang kedua dia mesti ikhlas itu isyarat asyhadu Allah ilaha illallah dan yang ketiga dia mesti ikut cara yang diajar oleh Nabi Muhammad itu isyarat wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah Oleh sebab itu Ustaz berani mengatakan hatta salawat diterima oleh Allah mesti memenuhi syarat-syarat tersebut yang mengucapnya Muslim Muslimat dia mesti ikhlas lillahi ta'ala ketika berselawat. Dan yang ketiga, dia mesti ikut selawat yang diajar oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berapa banyak orang yang berselawat ikut selawat yang diajar oleh Nabi tapi riya. Selawat dinyanyi-nyanyikan dengan tujuan supaya Orang puji suaranya. Dengankan selawat yang direka oleh manusia. Walaupun boleh. Selawat yang diajar oleh Nabi pun. Bila kita ucap. Dengan niat supaya disanjung dan dipuji. Pun boleh ditolak oleh Allah SWT. Ini belum lagi selawat-selawat yang dikarang oleh setengah para ulama. Di dalamnya ada unsur syirik. Mendakwa Nabi Muhammad sama dengan Allah yang dapat menyembuhkan penyakit. Yang dapat menyembuhkan penyakit hanya Allah Subhanahu wa taala, bukan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad mengetahui perkara gaib. Tak. Yang dapat mengetahui perkara gaib hanya Allah subhanahu wa ta'ala Kecuali beberapa perkara gaib yang Allah beritahu kepada Nabi melalui wahyu Yang disebut dengan gaib idhafi Cukuplah itu untuk soalan yang kedua Sedangkan soalan yang ketiga Agak panjang Mohon pencerahan Pak Ustaz Apakah hukumnya seorang suami yang bermain kayu tiga dengan isteri? Yaitu menjalinkan hubungan cinta dengan perempuan lain tanpa pengetahuan isteri selama bertahun-tahun. Dengan izin Allah, sekarang isterinya dah tahu perbuatan suaminya itu tanpa si suami tahu. Yang istri ini sudah tahu perbuatan dia, itu perempuan itu yang menjalin hubungan dengan suami saya. Ia adalah istri orang yang digantung, tidak bertali, mungkin ditinggalkan. tidak tahu ke mana istrinya pergi, suaminya pergi, itu biasanya digunakan, digantung tidak bertali. Tapi statusnya masih sebagai istri. Apa nasihat Ustaz pada istri yang dikhianati ini? Mohon pencerahan Pak Ustaz. Jadi yang bertanya ini, istri mengadu suaminya menjalin hubungan cinta, asmara, kasih sayang dengan seorang wanita yang punya suami. Cuma tergantung. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Pertama, Ustaz ingin katakan. Perbuatan suami tersebut sangat-sangat berdosa besar. Mengapa Pak Ustaz? Kalau laki-laki yang punya isteri, dia masih ada hak lagi untuk mempunyai isteri yang kedua, ketiga, keempat. Kalau dia mampu, masih dibolehkan. Tapi dengan syarat. Wanita yang kedua, ketiga, keempat itu bukan isteri orang. Seorang wanita bila punya suami, dia tidak boleh berasmara atau bermain cinta dengan mana-mana lelaki lain. Tak boleh. Maksudnya untuk dijadikan suami, tak boleh. Sebagaimana kata-kata Aisyah radhiyallahu anha. Sifat lalai itu adalah tercela dalam Islam. Sebagaimana firman Allah ayat 179 surat Al-A'raf. Walaqad <tuh> zara'na li jahannama kathiran minal jinni wal ins. Lahum qulubun la yafqahuna biha. Walahum adhanun la yasma'una biha. Walahum a'yunun la yubsiruna biha. Ulaika kal an'am bal hum adall wa ulaika humul ghafilun Artinya Sesungguhnya kami akan humban ke dalam api neraka jahannam Kebanyakan manusia dan jin Kebanyakan jin dan manusia Jin selalu disebut lebih dahulu Walakat zara'na li jahannama kasira minal jinni wal insi. Kami akan humban kebanyakan jin dan manusia ke dalam neraka jahannam. Mereka punya hati. Tapi hati mereka tidak berusaha untuk memahami. Al-Quran, hadis Nabi. Mereka punya mata tapi tidak melihat kebenaran ilahi. Mereka ada telinga tak mau dengar kalam kalam Allah atau nasihat-nasihat yang berguna. Tak mau. Hati mati, telinga mata tertutup dalam melihat dan mendengar kebenaran. Ula kal anaami balhom adol. Mereka tak obahnya seperti binatang-binatang ternak. Malahan mereka lebih sesat dari binatang. An'am ini biasanya binatang untuk dijadikan korban. Unta, lembu, kambing. Orang yang hatinya tertutup, orang yang telinganya tertutup, matanya tertutup dari melihat mendengar ke kebesaran dan kebenaran. Mereka lebih teruk daripada binatang. Ulaika humul ghafilun. Mereka lah orang-orang yang lalai. Lalai di sini maknanya lalai yang itu, yang tidak elok. Ada hati tak mau gunakan untuk berfikir mana yang baik. Ada telinga tak mau dengar ceramah agama. Walaupun online ada mata tidak mau lihat kebenaran. Mereka lebih teruk dari binatang. Mereka lah orang-orang yang lalai. Itu yang dimaksudkan oleh Aisyah radhiyallahu anha. Sifat lalai itu tak elok. Kecuali satu saja kelalaian yang terpuji. Ini Aisyah yang cakap yaitu setiap istri hendaklah lalai dengan mana-mana lelaki untuk dia kasihi, sayangi, cintai kecuali suaminya saja. Itu wanita yang terpuji. Oleh sebab itu bila ada wanita yang belum diceraikan sudah mula memikirkan lelaki lain untuk jadi pasangannya sehingga dia boleh berasmara, bercinta-cintaan dan lain-lain itu adalah perbuatan yang sangat keji sepatutnya dia lalai kalaupun dia merasa ingin dimiliki oleh lelaki lain sedangkan suaminya tidak bertanggungjawab dia pergi ke pejabat agama minta cerai minta fasakh. Semua kita tahu makna fasakh iaitu perceraian melalui pejabat qadi atau hakim mahkamah syariah. Jadi berbalik kepada persoalan. Pertama, perbuatan suami itu adalah dosa yang sangat besar sebab dia bermain cinta dengan wanita yang masih lagi posisinya atau statusnya isteri seseorang yang belum diceraikan. Yang kedua. Bagi isteri yang suaminya dia ketahui telah bermain dengan lelaki lain. Kalau betul-betul sayang kepada suami Hendaklah ia beri nasihat kepada suaminya Sebab suami yang menjalin hubungan dengan isteri orang itu Dosanya sangat besar Apalagi mengadakan hubungan kelamin Semua kita tahu tadi Dalam Islam hukumnya rajam sampai mati Kalau tidak mampu mengatakan perkara tersebut Barangkali Isteri Kalaulah suami itu tidak Melaksanakan kewajibannya Tidak beri nafkah Atau mengadakan hubungan Dengan mana-mana perempuan lain di mana perempuan itu isteri seseorang boleh membuat aduan kepada pihak berkuasa supaya mereka selidiki cuma nasihat ustaz yang paling baik berterus terang saja kepada suami bahawa perbuatan itu anda sebagai isteri sudah tahu dan perbuatan itu sangat dibenci oleh agama. Mungkin suami akan menafikan. Tapi kalau puan ada bukti, nyatakan. Nasihat ustaz, kalau boleh jangan minta cerai. Tapi gunakan dulu Langkah-langkah untuk memberi nasihat. Wallahu a'lam. Dan perkara seperti ini Ustaz selalu menasihati. Puan ada hak untuk pergi ke pejabat kadi atau mahkamah syariah atau Tuan Mufti. Sebab mereka lah orang yang paling layak untuk memberi fatwa dalam hal ini. Wallahu a'lam. Minta maaf. Hanya ini yang dapat Ustaz sampaikan. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Rabbil Alamin Wa salatu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Rabbana ufirlana zunubana wali walidina warhamhum kama rabbawna sigara Ya Allah ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami dan cucurilah mereka rahmatmu, kasih sayangmu, Ya Allah. Sebagaimana mereka telah mendidik kami sejak dari kecil. Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina kurrata'ayun wa ja'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, Ya Tuhan kami, pada pagi ini kami ucapkan syukur dan terima kasih karena engkau telah dorong sehingga kami dapat mengetahui rahasia di balik ungkapan auzubillahi minasyaitanirrajim secara lebih detail sehingga setiap kami bacakan isti'azah membuat kami menjadi ingat begitu powerful begitu hebat peranan ungkapan syaitanir rajim". lebih-lebih lagi sebelum membaca al-Quran lebih-lebih lagi ketika kami mohon agar dilindungi daripada godaan syaitan yang terkutuk rabbana zidna ilman nafi'a wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala Ya Allah berilah kami ilmu yang bermanfaat rezeki yang halal baik lagi diberkati serta amal-amal yang diterima. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanarabbika rabbil 'izzati amma yasifun. Wassalamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته